Okay, assalamualaikum geng. Selamat pagi, selamat sejahtera, selamat kembali ke channel saya Nadi Fishanta, right? Okay, so hari ni saya turun lagi dekat area Kuantan ni. Tapi hari ni saya turun solo lah, sebab saya turun pun sekejap je, mungkin 2-3 jam je. Lepas tu kita naik balik. Saya nak balik dah ni, tapi saya nak turun sekejap je lah untuk cari konten untuk minggu lagi satu. Okay geng, sekejap kita jumpa atas air eh. Alright. Not yet. Ah. Geng, joran jatuh geng. Kena cari joran jauh. Alah. Joran jatuh geng. Alah hai. Pagi-pagi dah buat hal. Saya joran jauh. Jumpa balik geng. Alhamdulillah. Aduh, satu hal pula pagi. Aduh. Dahlah joran bertuah pula ni. Joran ibu glamour ni. Aduh, balik kena servis ni. Oh, kali kedua. Buat hal betul lah. Memang betul-betul buat hal. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, what's up? Okay geng, kita lancar. Macam-macam hal pula pagi ni. Aduh, saya baik jumpa. Aduh, joran kesayangan. Walaupun joran murah. Aduh geng. Alright geng, so solo hari ni. Saya nak pergi try lancing dekat-dekat je kali ni. Tepi ni je. Angin pun nampak macam okey pagi ni. So mungkin dalam pukul 11. Sekarang pun dah pukul 8 tau saya. Dah pukul 8 je kot. Haa, 8. 8 minit. Okay, so kita cari umpan. Lepas tu kita ketuk dekat spot lah. Alright, terbaik. Kita jumpa lagi. Okay, yang kita nak try guna uki-uki. Sabiki. Ni katanya menjadi kan. Kita tengok video master loop kita. Okay. So, kita cuba dulu. Ini pemberian daripada Mr. Sam. Mr. Sam, thank you Mr. Sam. Alright. Macam-macam masalah pula pagi ni rasanya. Biasa kalau banyak masalah ni dua, sama ada kumpau ataupun strike besar. Entahlah geng. Tak minta lah ada rezeki lagi hari ni kan. Tapi yang penting kita cuba dulu. Tak ada macam mana kan. Mesin pun dah keren. Uki-uki sabiki. Uki-uki sabiki. Ha, ada. Ada kan? Apa ni? Pelata. Yalah, pelata pun pelata lah. Yang jadikan ni. Full house geng. Oh, satu dah tertanggal. Memang menjadi uki-uki sabiki ni. Sekali letak lah. Saiz cun. Ya, nelayan Apollo tu. Banyak ni orang ni. Semua. Ada lagi kan? Mari kita kumpul lauk. Ini kunyit.
Kunyit. Mana dia lagi tadi? Ini berat ni. Wuih, gila kerong. Semua dia. Gila. Full house kerong ni. Alah. Full house kerong. Aduh. Gila full house ni. Kerong. Ini dia. Ayah polo je macam ni kan. Ayah. Apollo Roca. Alright. Ketuk-ketuk pula. Okay geng, so hari ni saya nak cuba pakai mata ni. Okay, mata ni diberi oleh Encik Fakri untuk saya test. Okay, nanti saya bagi link FB dia. So kalau korang berminat untuk beli, boleh contact melalui FB dia lah. Encik Fakri ni dia memang jual mata Assis Hook ni lah. Okay, so saya nak cuba dulu. Tengok ikatan dia kemas kan. Berbanding saya ikat memang huru-hara lah kalau ikat sendiri kan. Okay, so jadi sampai spot kita test. Right, terima kasih Encik Fakri. Ikan ni kena dekat tengah-tengah pula tu. Ikan apa ni? Ya Allah, berbelit dah dekat dia. Belit mata ni dekat dia. Sambil-sambil jalan ni erik tu dia makan. Oh ni kapur bahaya ni. Ini ada bisa ni. Tak menjadi lah Jik. Puas mengetuk lah kan. So saya try pakai umpan ni. Kukut ada kapur ni kan. Okay guys, strike kan. Strike kan. Oh strike kan. Oh kerapu. Oh alhamdulillah dapat kerapu kan. Hari ni dia tak nak Jik.
Dia tak nak ji. Alhamdulillah geng, ada kerapu. Oh, good size juga kerapu. Alhamdulillah. Dia tak nak ji hari ni, dia nak umpan. Okay geng, alhamdulillah geng, ada kerapu. So cari balik. Oh, alamak, dia makan geng. Oh, masuk batu pula dah. Alah, hai, masuk batu. Dia makan tapi masuk batu. Aduh, hai. Keluar gak? Okay, lecut. Good. Ada ni geng. Cukup banyak. Oh, kerapu lagi geng. Alhamdulillah. Alhamdulillah geng, ada kerapu. Oh, enak. Okay geng, alhamdulillah kita selamat mendarat. Ada air eh. Okay geng, so jom kita tengok hasil hari ni. So hasil hari ni tak memberangsangkan. Ada 2 ekor je kerapu. Saiz sedap makan juga ni, alhamdulillah lah. Lepas tu ada ikan polo lah dalam ni. Malah dah nak bawa keluar je. Okay geng, so hari ni hasil tak berpadu lah. Tapi alhamdulillah adalah juga kan sikit. Kita boleh buat makan. Okay geng, so kita jumpa next time lah. Terima kasih pada yang sudi like, share, subscribe, komen. Okay, korang memang awesome, terbaik kan. So insyaAllah nanti saya akan cuba ke lagi untuk cari konten padu untuk korang. Okay, so kita jumpa lagi. Assalamualaikum.